Assalamualaikum dan salam PKP kepada semua. Perkongsian kali ini adalah cara untuk mengemaskini maklumat murid bagi modul pengurusan murid KPM 2021. So, jom start dan jangan lupa subscribe dulu ya. Okey, untuk tujuan mengemaskini maklumat murid, kita perlu layari portal KPM dulu. Okey, boleh dapatkan link portal dekat sini. Dan ini adalah paparan utama portal KPM. Okey, dekat sini ada ikon pengguna baru. Okey, bagi mereka yang belum pernah mendaftar dan ada ikon lupa kata laluan bagi mereka yang dah daftar tapi terlupa kata laluan dan juga ada daftar masuk. Okey, yang ni bagi mereka yang dah mendaftar dan yang ingat kata laluan. Okey, bagi mereka yang belum mendaftar, kita perlu klik pada pengguna baru. Nanti paparan macam ni akan keluar dan dekat sini kita perlu masukkan semua maklumat yang diperlukan. Okey, kita perlu masukkan nama penuh, nombor kad pengenalan, nombor telefon dan juga email. Okey, pastikan email yang kita guna ni email yang aktif. Okey, untuk memudahkan kita sekiranya kita terlupa kata laluan dan dekat bahagian bawah ni kita perlu masukkan kata laluan okey dan dekat sini untuk pengesahan kata laluan okey untuk kata laluan ni kita perlu guna 8 hingga 12 dan telah mempunyai gabungan huruf nombor dan juga huruf besar contohnya macam ni okey lepas tu kita perlu pilih soalan keselamatan dan masukkan jawapan bagi soalan tersebut. Dan last sekali kita masukkan pengesahan kod. Dan bila dah siap masukkan ke semua maklumat, kita perlu tekan daftar. Okey. Bagi mereka yang lupa kata laluan, okey. Boleh klik dekat sini. Dan dekat sini ada dua cara untuk dapatkan kata laluan kita. Okey, cara yang pertama melalui email dan cara yang kedua melalui soalan keselamatan. Okey, untuk email masukkan nombor kad pengenalan dan pengesahan, kod. Okey, bagi mereka yang nak guna soalan keselamatan masukkan nombor IC dan pilih soalan keselamatan. Lepas tu masukkan jawapan dan tekan mohon kata laluan. Untuk mereka yang dah daftar dan ingat kata laluan, kita perlu masukkan nombor kad pengenalan dan kata laluan dekat sini. Okey, lepas dah siap masukkan, tekan daftar masuk dan inilah paparan dalam portal KPM. Okey, dan dekat bahagian bawah ni dia ada bahagian tahun 1, yang ni untuk pendaftaran tahun 1. Okey, ada bahagian rekod kehadiran pelajar Okey, dan ada kemaskini profil murid. Okey, video kali ini adalah untuk kemaskini profil murid. Jadi, kita akan klik yang ni. Dan dekat sini ada senarai nama anak di bawah jagaan kita. Kalau anak kita 10 orang yang masih bersekolah. Okey, dekat sini akan ada 10 nama lah. Jika nama anak kita tak ada dekat sini, tak dipaparkan dekat sini, kita perlu rujuk dengan guru kelas. Okey? Okey, untuk kemas kini, maklumat kita perlu klik pada nama anak kita dan maklumat dekat sebelah sini akan muncul. Ada nama sekolah, ada nama kelas dan juga nama guru. Yang ni kita boleh abaikan sebab yang ni pihak sekolah ataupun cikgu akan kemas kini. Okey? kita hanya perlu kemas kini di bahagian bawah ni saja. Okey. Untuk yang pertama kita perlu kemas kini profil anak jagaan. Bila kita klik dekat profil anak jagaan, okey dekat sini semua detail ataupun butiran ah uh, murid ataupun anak kita ada okey kita kena pastikan butiran tu lengkap dekat sini okey masukkan semua maklumat yang diperlukan dan yang pentingnya nombor telefon ni okey pastikan masukkan nombor telefon yang betul Okey, yang kita guna sebab dia untuk memudahkan cikgu-cikgu memasukkan anak-anak kita dalam grup WhatsApp. Sebab sekarang kan pembelajaran secara online. Okey, untuk maklumat kelas yang ni cikgu ataupun pihak sekolah yang akan kemas kini. So, kita boleh abaikan. Lepas tu untuk maklumat adik-beradik ni okay, Kita perlu masukkan semua maklumat yang diperlukan Dan bila dah siap tekan simpan Ok next untuk alamat anak jagaan Ok yang ni pastikan maklumat alamat adalah betul dan tepat Ok bila kita dah siap tekan simpan Seterusnya adalah bahagian maklumat penjaga Ok bahagian ni penting untuk memudahkan urusan bantuan persekolahan Okey, dekat sini ada bahagian maklumat penjaga pertama dan maklumat penjaga kedua dan kita perlu masukkan semua maklumat. Sekali lagi pastikan tepat dan betul terutamanya dekat bahagian pendapatan. Okey, bila dah siap isi, kita tekan simpan. Okey, lepas tu kita kena kemas kini bahagian asas kesihatan. Okey, dekat bahagian sini kita perlu kemas kini sekiranya anak di bawah jagaan kita mempunyai penyakit ataupun aa, kita nak masukkan sejarah imunisasi. Okey, untuk bahagian sejarah imunisasi ni kita perlu rujuk pada buku pink bagi kanak-kanak perempuan dan buku biru bagi kanak-kanak lelaki okey dan dekat bahagian bawah ni dia ada persetujuan perkhidmatan kesihatan dan imunisasi okey kalau kita setuju untuk dapatkan aa, perkhidmatan kesihatan kita boleh klik dekat box setuju kalau kita rasa kita tak setuju dan kita tak nak kita klik pada box yang ni okey tak setuju lepas tu kita tekan simpan Okey, next kita ke bahagian perakuan maklumat. Untuk bahagian ni, kita kena pastikanlah ah ha, semua maklumat yang kita masukkan sebelum ni adalah betul tepat. Dan kalau kita yakin semua maklumat yang kita masukkan tu dah tepat dan betul, kita klik pada box yang kecil ni dan lepas tu kita klik hantar. So dah pun siap. Kemas kini semua maklumat yang diperlukan. Okey, untuk cetak BMM ni, bagi mereka yang nak cetak boleh klik dekat sini. Okey, ni adalah untuk tujuan simpanan sendiri sahaja. Okey, kalau tak nak uh, cetak tak tak apa, tak payah cetak. Okey, lepas tu uh, cetak surat persetujuan kesihatan. Okey. Untuk yang ni kita perlu cetak dan serahkan kepada pihak sekolah. Okey, jadi dah pun siap kemas kini semua maklumat. Okey, bila kita dah siap kemas kini, kita dah boleh log out. Okey, tekan dekat sini. So, dah siap. Jadi, itu sahaja perkongsian saya kali ini. Semoga video ni dapat membantu ibu bapa untuk mengemas kini maklumat murid ataupun maklumat anak di bawah jagaan kita. Jadi itu sahaja perkongsian saya kali ini. Thank you for watching. Jangan lupa share, like dan subscribe channel ni. So, Assalamualaikum dan bye semua.